Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita kembali dalam update 2013. Saya Siti Nadira Khalid. Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat Mushdul Ampas menegaskan bahawa kerajaan pusat tidak menyampaikan royalti minyak Kelantan sebalik menyerahkannya kepada kroni melalui JPP. Beliau juga menegaskan seharusnya harta Kelantan diberi kepada kerajaan Kelantan melaluinya selaku Menteri Besar Kelantan. Selain itu, beliau juga mengingatkan bahawa mereka hanya dapat berdiam diri di dunia, di akhirat kelak ditampar Tuhan. Kementerian Pertahanan dilihat menjadi lubuk emas bagi UMNO BN apabila kroninya mengaut komisen pembelian peralatan persenjataan yang tinggi daripada harga sebenar, kata bekas Ketua Staf Logistik Markas Logistik Udara Laksamana Besara Imran Abdul Hamid. Katanya pendedahan terbaru tentang projek pembinaan kapal tempur pesisir pantai Littoral Combat Ships yang nilainya daripada 6 bilion sebelum ini meningkat kepada 9 bilion setelah diluluskan Parlimen menjadi bukti realiti ini. Jelasnya, berdasarkan pengalamannya dalam TLDM, kapal tersebut tidak mempunyai keperluan dalam senarai peralatan bagi membantu kekuatan angkatan tentera. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.